Okay, ini adalah penerangan bagi soalan nombor 14 di mana set semester ada 1, 2, 3, 4, 5 di mana bilangan R sama dengan 4. Jadi 4 ni maksudnya ada 4 unsur. Okay, jadi bilangan semua untuk set semester sama dengan berapa? 9 kan? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tambah 4, 9. Okay. Jika dibandingkan dengan soalan nombor 13, tak ada titik. Ini bukan bilangan. Ini bukan unsur. Ini adalah bilangan. Berbeza dengan soalan nombor 14, titik ini melambangkan unsur. Kalau nak tahu bilangan, bagi fikirlah 5 dengan 2, 6, 1, 2, 3. Bukannya 5 tambah 2 tambah 6. Bilangan unsur bagi P ialah 3. Okay, berbalik kepada soalan, X lebih besar daripada 1 dan lebih kecil daripada K. Okey, kita tahu keseluruhan bagi set semester ialah 9. Okey, kita bandingkan dengan menggunakan tata tanda lebih kecil. Jadi X lebih besar daripada 1, lebih kecil daripada sebab 9. Kita tak ada tanda sama dengan, so lebih kecil sama dengan 10. So kesimpulannya K sama dengan 10. Okey.